Hari ini kita dapati rasuah berlaku dalam kerajaan dengan lebih buruk lagi. Tak ada satu kerja yang boleh dibuat tanpa mengulur wang. Semuanya mesti mengulur wang. Kenapa? Kerana bos di atas makan duit, kita tak boleh kawankan sikit. Sampai kawan-kawan yang ada dalam kerajaan, apabila diminta tolong oleh kawan mereka di luar, mereka meminta duit dahulu. Ini sudah merosakkan karakter peribadi kita. Orang kita bukan dulu begitu sangat terlibat dengan rasuah. Di Malaysia ini ada rasuah, tapi tak ada seburuk seperti sekarang ini. Tetapi apabila bos tertinggi sapu duit, maka yang lain berkata, eh, kalau bos dapat, kami tak boleh sikit-sikit. Inilah yang sedang berlaku, hasil daripada falsafah Datuk Sri Najib, yang percaya bahawa dengan memberi wang maka dia akan dapat sokongan. Hari ini nak bagi banyak lagi, RM1,200 kononnya. Tapi saya yakin mereka yang bergaji RM3,000 sebulan tidak akan menghargai RM1,200 setahun. Kita hari ini merayakan Hari Pekerja. Najib tahu jumlah pekerja jauh lebih ramai daripada jumlah pengusaha ataupun peniaga. Memang ramai pekerja. Dalam kilang Proton umpamanya, pekerja sebanyak 12,000. Tapi pegawai tinggi adalah dekat 100 orang. Jadi kalau nak kira daripada segi keuntungan bagi Najib, menyokong yang banyak adalah lebih baik daripada yang sedikit. Baru-baru ini dia mengisytiharkan akan naik gaji minimum, gaji yang terendah pada semua pekerja. Dia telah naikkan gaji minimum ini kepada RM900 sebulan. Tetapi apabila kita bekerja dalam kerajaan baik, dalam swasta baik, melihat orang yang dulu dapat gaji rendah tiba-tiba naik sama dengan orang yang gaji tinggi, yang tinggi ini pun minta juga supaya mereka juga dinaikkan. Maka gaji naik bukan saja bagi pekerja yang gaji rendah, yang gaji tinggi pun mesti naik. Dengan itu perniagaan menjadi amat sukar untuk mendapat keuntungan. Apabila dinaikkan gaji minimum ini, ramai sudah kilang-kilang asing tutup untuk pindah ke Vietnam, ke Thailand dan sebagainya. Kesan daripada menaikkan minimum gaji terendah ini ialah penutupan kilang dan pengangguran yang bertambah. Tetapi Najib berkata dia menaikkan gaji dan pekerja patut sokong kerajaan Najib. Tapi sebenarnya apabila dia menaikkan gaji, gaji kita merosot. Sebab nilai mata wang kita jatuh. Orang yang dahulu dapat RM800 sebulan, apabila naik kepada RM900 sebulan, pembelian, keupayaan membeli dengan RM900 ini sudah turun kerana nilai mata wang dah jatuh kerana kenaikan kos sara hidup. Jadi bukan orang pekerja yang untung, sebaliknya mereka rugi dengan kenaikan gaji. Kerana ringgit Malaysia, kalau dulu RM3 Malaysia menjadi $1 Amerika, sekarang RM4, jatuh sebanyak RM1. Jadi kalau naik daripada 800
dengan nilai mata wang 3 ringgit bagi 1 dolar Amerika naik kepada 900, tapi wang itu merosot kerana nilainya sudah jatuh berbanding dengan 0 dolar Amerika. Dan di masa yang sama, kos sara hidup meningkat, iaitu sekarang ini dengan kerana GST, dengan penaikan tol, dengan bermacam-macam lagi beban yang terpaksa dipikul oleh rakyat. Sebenarnya bukan kenaikan gaji yang kita dapati, tetapi kerugian, kerana duit yang banyak boleh beli kurang daripada dahulu. Inilah keadaan di bawah Datuk Seri Najib. Saya sendiri berasa malu kerana saya pergi ke luar negeri, orang bertanya, apa sudah jadi kepada Perdana Menteri kamu? Saya tak dapat jawab. Malu nak cerita tentang rasuah yang dilakukan secara biasa oleh Datuk Seri Najib. Sebab itu kita perlu singkir Datuk Seri Najib, kerana dialah punca segala masalah yang kita hadapi sekarang ini. Ya, dia menutup segala saluran untuk dianya dijatuhkan. Kalau buat laporan polis tentang jenayah, polis tak ambil tindakan, AG tak ambil tindakan. Kalau kita nak buat undi tidak percaya, semua wakil-wakil rakyat yang menyokong kerajaan tidak mau menjatuhkan Najib kerana mungkin disogok oleh dedak. Tak boleh bercakap, dah bisu semua. Yang ada yang boleh cakap kaut-kaut macam Ahmad Mazlan, Syahrul, Syahrir. Mereka ini sudah dapat, Syahrir sebut dia dapat 1 million. Ahmad Mazlan dapat 2 million. Yang lain-lain pun saya fikir terima jugalah, tapi tak buat kenyataan. Sebab itu mereka membuta mata, membisu berkenaan dengan kesalahan Datuk Seri Najib. Oleh kerana kita tidak lagi boleh percaya kepada wakil yang kita pilih untuk ada dalam kerajaan, maka kita terpaksa bertindak di luar daripada sistem itu. Sekarang ini kita berharap rakyat akan bertindak dengan menandatangani deklarasi dengan seberapa ramai mungkin, bahawa kita nak gaja-gaja singkir Datuk Seri Najib. Tetapi dalam undang-undang, raja-raja tidak berhak menyingkir Perdana Menteri. Jadi dia boleh belagaklah, nak buat apa pun tak boleh kepada dia. Tetapi kita harus ingat, di zaman kita melawan dengan Malayan Union, raja sudah tanda tangani McMichael Treaty dan menjerah negeri mereka kepada British. Tetapi atas desakan daripada rakyat, maka raja-raja menarik balik tanda tangan perjanjian mereka dan tidak hadir apabila governor baru bagi Malayan Union diisytiharkan. Sikit sebanyak kita lihat daripada peristiwa ini bahawa raja mendengar dan bersimpati kepada rakyat. Kalau kita dapat buktikan bermilion-milion rakyat mendesak raja supaya menyingkirkan Najib, ada macam-macam cara yang boleh dibuat oleh raja-raja untuk menyingkir Najib. Saya tak perlulah ulas bagaimana cara itu, tetapi yang pentingnya kita kumpul seberapa banyak deklarasi rakyat untuk menyelamatkan negara supaya
ia akan jadi bukti bahwa rakyat benar-benar tidak sokong Najib. Sebenarnya memang rakyat tidak nak kepada Najib. Mereka menderita. Cara hidup sudah tidak baik. Anak mereka tak dapat scholarship lagi. Tak dapat beasiswa. Tak dapat kerja. Sebab itu kita dapati bahawa selagi Najib ada di situ, maka masalah kita tidak dapat diselesaikan. Sebab itu saya merayu kepada lebih kurang 10,000 yang hadir pada malam ini, supaya semua menandatangani deklarasi rakyat ini untuk menyatakan kepada raja-raja kita dan kepada dunia bahawa Najib tidak dapat sokongan daripada rakyat. Sikit sangat. Kita tak suruh memberontak. Kita tak suruh pun ada tunjuk perasaan. Kita tak suruh ada rusuhan. Cuma tanda tangan dan beri nombor IC. Dengan itu, dia menjadi senjata besar bagi rakyat. Kerana apabila kita tanda tangani sesuatu deklarasi, dia mempunyai lebih banyak makna daripada hanya berbisik-bisik bahawa saya sokong Dr. Mahathir. Ada orang bisik datang kepada saya bersalam, saya sokong you lah. Tapi bisik tak jadi, raja tak dengar. Sebab itu saya minta kepada semua yang hadir ini, tak kira parti, tak kira kaum, tak kira agama, kerana ini adalah desakan rakyat dan kita semua harus mengambil keputusan, bukan saja untuk tandatangani deklarasi ini, tetapi kita sendiri mengedarkan deklarasi ini supaya lebih ramai rakyat akan menandatangani deklarasi ini. Saya harap kehadiran tuan-tuan yang begini ramai bermakna tuan-tuan dan puan-puan percaya bahawa ini adalah perjuangan rakyat. Saya tahu bahawa yang hadir terdiri mungkin daripada parti-parti politik yang bermusuh sesama mereka, ataupun daripada NGO-NGO yang bertindak secara bersendirian. Saya percaya semua sayang kepada negara kita Malaysia. Oleh itu, sekali lagi saya rayu supaya semua bukan saja menandatangani dan memberi IC nombor dalam deklarasi rakyat, tetapi juga mengedarkan deklarasi ini supaya lebih ramai kawan-kawan dan keluarga menandatangani deklarasi ini, kerana dia akan menyelamatkan kita semua, termasuk saya pun lah. Jadi nak minta bukan untuk saya saja, untuk semua orang, supaya kita selamatkan negara kita ini dan kembali kepada zaman pertumbuhan ekonomi yang pesat, yang memberi banyak nikmat kepada kita semua. Itulah saja yang saya dapat perkatakan. Saya minta maaf kerana suara tak begitu kuat macam Mat Sabu ataupun Dato' Azmin. Pasal ada batuk sikit bau-bau ini. Saya minta maaf dan saya ucap terima kasih kepada semua yang hadir. Sekian.